Hai, assalamualaikum. Kita akan main game Disney Magic Kingdom. Okay, selepas yang karakter yang terbaru ini, dia benda ini. Okay, tak boleh. Nah, ini okay. C3PO, okay. Macam robot ni. Star Wars, okay. Oh my, I will never have spent it. This Outcome, okay. Hari ini, no thanks. Mickey, oh dia ada ni, kata dia, okay. Ada juga yang tornado. Nah, okay, selesai. Oh, ada lagi. Okay, team semua. Okey. Sekarang ni kita dah datang sampai ke tu. Oh. Kita buka mini ni. Sekarang ni kita masuk sini. Oh, ni kena selesai yang ni. Kena. Mungkin tahu kan. Yang lawan Z. Kena lawan Z baru kita boleh buka ini. Kena defeat Z. Okey. Ya, ada sekali. Ada sekali. Dapat ni. Yang dia benda ni. Okay. Ini macam dari Disney Hero. Okay. Super ini tempat Monster Inc. ya. Semua ni tempat Monster Inc. Kenapa benda ni? Okay, ni Colossal. Colossal. Mau di kestan ni. Oh, ni ada Scar. Oh, ni kita dapat yang Scar ya. Oh. Okay. Ini villain, you villain. Ini cuma sis. Okay, nah. Kita cari harta karun. Apa lagi ni kita cari harta karun dulu. Ya, dia. Ini nama je. Itu aja. Cuma ini je. Star Wars token, okay. Yang frog. Oh, dia sampai 30. Dia kata dapat lagi. Lepas tu tak tengok ada lagi. Okay. Kena habis lagi. Dia ada lepas tu. Nanti kita ambil ni. Oh, Mickey. Daisy. Mana Daisy? Sekejap. Oh, okay. Oh, tunggu. Itu tunggu. Apa? Jam lagi. Boleh ke ini kan tetap ni ya? Soldier. Dia dapat 5. Okay, upgrade. Soldier. Okay, mana tadi? Nari. Oh, baru kita dah kena level lagi 4. Okay, this is a start. Ini aja, okay. Yang kata mana? Kita cari ini ya. Okay, ya ada 2. Okay, ada 2. Ni ada yang kita tarap ni je. Okay, 1 aja Mickey. Kalau Daisy ni kena apa lagi? Okay. Dia nak siap lagi. Dia dah sampai setengah ya. Okay.
Itu aja. Kita main Miki je. Sekarang buat ni. Oh boy. Okay, mana? Oh, dia kena ambil. Ah, where is the magic ada tu? Orang nak ni. Oh, ada lagi ke tak? Kalau di tempat pertama tu, di pertama Disneyland, Disneyland ini ada ada roller coaster. Ya ada semua ni. Ada Coruscant. Dan di depan ni, tempat Paris. Lepas tu di tempat Star Wars. Okay, dia ada ni, naik kereta punya ni. Mesti guna ni. Okay, ni. Enchant the Frog. Okay, Frog here. Yeah. Anna, okay. Oh, ada tak? Yang dia beli pula lagi. Dengan rider semua habis ya. Mickey, siap dah. Satu lagi. Buat lagi. Okay, musuh. Okay, musuh. Musuh. Okay. Tada. I gonna work it. I am big guy. I gonna work it. Okay, Maya Wazowski ni dengan Celia. Oh, ada ni. Apa ada ni? Celia. Tak nampak? Dah ada. Mana mengenai ni? Kaki tak nampak? Tak nampak muka? Ya. Oh, ada dia ni. Sekejap. Kita ambil di depan datang balik yang pit ya. Semoga datang balik pit. Okay, kita ambil ni. Topi untuk pit. Ada. Okay, tak ada apa-apa. Buat lagi. Tak ada barang. Okay, main. My, yes. Ya, Monster Inc. Jika dia pergi ke sushi. Okay. Dia tulis apa ni? Sans ke? Rose. Okay. Level 3 je. Okay. Sushi dinner. Okay. Bidadari Stingbell. Okay. Si pari-pari. Okay. Oh, level 8. Naik lagi. Tinggi bell. Oh. Tapi ada lagi soldier. Oh, kita. Kita terus ambil pergi ke Merlin. Sekarang kita ambil yang ni. Ya. Nah, terus tapan ni. Yang mana dapat raw material. Apa ni? Oh, ni scar. Ataupun kita dapat lagi mouth. Oh, P ada lagi. Sekejap. Oh, ada. Okay, ini. Ada. Mana yang Merlin? Bukan, yang dia. Okay, ada Merlin Shop. Kita ambil ni. Ni sama juga. 60 je.
Dapat dah. Pilih Bori, Jesse dan Mickey. Harap kita pilih Bori. You my favorite destiny. Apa ni? Ni. Okay. Yang play the tuba. Ni. Okay, sekarang ni Mickey selesai. Kita ambil pindah game. Okay. Kita ambil budana yang ini. We sell magic. Baca ni. No wolf for the day and beyond. Boss, don't you stuck on me. Come be stuck around. Sampai 12 nyawa je. Lama gini kita masuk. Kita pergi ke bas lain dia masuk Justice Snap Random. Okay. Ni nak liver. Kejap. Ni 3 bill. Okay ni. Level 9 ya. Ham. If you talk about chalk. Untuk ini. Spell mata untuk Ross. Ross. Scar. Oh, okay. Minyak ni. Okay. Tak nampak apa pun. Tak nampak apa-apa pun. Guys. Boleh but. Boleh juga ni. Benda ni. Masuk ni. Oh, dia tikus. Dan ketikus je. Apalah. Jesse, oh bagus. Okay. Okay. Please chime in mana? Kita cari yang ni, tadi. Please chime in. Ada di kembak. Yang semua coming je. Okay, Elizabeth Swan. Okay. Elizabeth Swan. Bergembira je. Maximus, si kuda tu. Yang cerita tangga. Aku cari benda ni. Cari film, film rider. Anda tak kira tak? Ada tak? Tak ada pun. Okay, yang ni Skyline Tower ni ya. Ini dia. Okay. C3PO. Ada dua. Ada mana ni? Tornado kat sini. General Hooks. Hawks. Bukan nama general yang Monster Inc. Monster vs Alien. Lepas tu. Paul. Tu. Sekejap macam ni. Paul dengan Finn ya. Okay. Very good. Dia terdapat ni. Captain Will Turner. Mana ke? Okay. Dari Captain Will Turner. Okay. Mambing dia je. Kena ambil dia je. Oh my god. My guitar. Okay. Selesai. Itu aje. Oh ni lagi. Tempat space mining. Okay, itu aja kita sambung balik game Disney Magic Kingdom.